Satu lagi senjata unik yang diamalkan oleh para pengamal silat seni pusaka Gayong ialah seni cindai. Menggunakan seni cendai. Cendai ialah satu permainan orang tua-tua. Yang mana kita lihat, seorang itu menggunakan kain sarung ataupun selendang ataupun kain tudung wanita. Maka pelajaran seni cendailah yang tertinggi di dalam seni gayung kita. Wow!